Betul, tiga. Macam-macam tu, nampak? Si Milo. Benda remote tadi. Ni, kaya dah bawa buat macam ni. Haa, macam ni. Kau nampak? Haa, tu. Macam tu. Okey, buat. Tegak. Ni kan lutut dia ni. Ni lutut dia. Lutut ni. Bos tu kaki kena ngapak kat dinding. Kena ngapak. Ngapak dinding. Cuma bangun. Ngapak kat dinding, nampak? Haa. Ni orang rapat itu ni dulu. Tu dinding tu rapat kaki macam orang tu buat nampak. Kaki dia kat dinding tu. Okey sekarang menghadap dinding. Okey. Baik menghadap dinding. Dinding ni pusing apa susah sangat. Okey turun. Lutut. Untuk sesiapa yang obesity. AB will. Untuk sesiapa yang obesity. Nah, cepat. Macam ni, bang. Ni, awak kaki dapat letak sini. Letak sini. Dia lutut letak sini. Oh, lutut letak sini. Lurus. Macam ni, lurus. Ni. Anak tu anak panah dia. Anak panah dia ke sana kan? Ni. Macam tu. Tau. Faham? Buat sekejap. Okay. Dapat arrow dia. Arrow ke sana. Jangan macam ni. Salah. Faham? Salah macam ni. Okay. Lurus. Buat 10 kali. 1. Lagi. 2. Kaki bang eh. 3. 4. Dekat dah. 5. Lagi 6. Cuba 4 kali lagi. 7. Lagi 8. Lagi 9. Cuba last. Betul-betul buat. 10. Okey, tegak. Tarik nafas. Ternafas. Bangun. Dia jangan garuk-garuk. Tengok perut. Nampak? Ya. Dah power. Sini. Manulah bang. Nampak dah tak boroi. Baik, nampak dah tak boroi. Awak kimpiskan ke atau macam ni? Macam ni. Kan sebelum ni perut boroi kan? Perut sebelum perut kan boroi kan? Nampak dah okey sikit, nampak? Nampak? Sebab belum makan bang. Belum makan. Okay, buat 10 kali. Ayuh. 10 kali. Ha? Awak main basikal ni pagi-pagi. Ana, make sure pagi-pagi bila mampu kerja, Iskandar kena buat 10 kali. Dah 20 kali ya. 10 kali, rehat 10 kali. Buat sekarang, betul-betul. Sekarang, kaki bang betul-betul. Kaki. Betul-betul. Betul, okey. Ha, buat. 1. Bawa sikit bang. Lagi. Panjang lagi. Kalau kamu tekan lah. 4. Cuba. Keras badan. Tegap. Cuba bawa sikit. Bawa lagi. Okey. Tarik. 5. 5. Lagi. Okey. 6. Lagi. 7. Panah dia buat macam mana lah. TV lah. Nampak? Dia kiri kanan. Nanti kalau dah pandai macam tu boleh lah pula. 7. Lapan. Apalah ayam. Tarik 9. Betul-betul lurus-lurus. Seliuh kan. Tarik 10. Okay. Tegak. Okay, nafas. Bangun. Tengok. Wah, tegap dah. Alah. Nampak? Ada petak sikit. Ha? Ada petak sikit nampak? Okey. Malu lah. Ayah tahu 30. Ayah nampak boleh macam 30. Kena 30 dah. 10 rehat. 10 rehat, 10 rehat. Hari-hari dah sampai badan tegap. Tahu sampai tegap tahu. Kalau awak tak buat 30 satu hari, ayah kurangkan makan awak. Faham? Satu kali sehari. Dia makan apa? Berapa kali?
2 kali sehari. Oh, cukup. 2 kali sehari ya. Eh? Kalau awak nak makan banyak, badan akan cantik dulu, faham? Badan awak kalau badan awak dah over, kan belum over lagi. Nanti dah over susah prepare, faham? Okey, 30 satu hari, okey? Dah. Pagi 30. Ah. Kalau awak tak ada saiz, saya kurangkan makan awak, okey? Nah, tambah lagi. Ayah tapi ini dia tak mana. Ini bagi cik nak simpan. Nanti simpanlah. Anak nak buat boleh juga lah. Batin nak buat. Bagi Daud. Beli untuk duduk dengan Iman tak? Okay. Ni, untuk obesiti. Siapa yang obesiti, senang, tak susah. Tolak tarik je. Tapi ni, tangkap kat perut. Oh, saya dah try tadi. Abang pun dah kurus. Nampak dah kurus. Tadi ayah dah kurus. Okay, ni. AB Wheels. Pro. Masih boleh improve eh. Okay. Kepada mak bapak yang anak dia obesiti, beli. Sambil tengok TV boleh buat. Dan kepada mak bapak yang obesiti pun, boleh buat sama. Boleh kongsi-kongsi. Alright, terbaik.